Okey, assalamualaikum guys. Hari ni kita ada satu iMac model A1418. Customer datang nak buat upgrade lah. Nak upgrade SSD 1TB dengan 16GB RAM. Jom kita pergi ke proses pemasangan. Jom. Okey guys, dah siap. Macam korang nampak, itulah pemasangan dia semua. Untuk OS, kita masukkan OS Catalina dalam ni. Lepas tu kalau korang boleh nampak 16GB RAM lah. Macam kita tukar 16GB RAM dengan storage dia